Polis mengemukakan cadangan bagi menubuhkan satu pasukan khas untuk mengkaji semula kes kematian anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib tahun lalu. Menjelaskan perkara itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berkata tindakan susulan dibuat kerana terdapat percanggahan maklumat dalam laporan inquest dan forensik. Justru pihak polis memerlukan pengumpulan maklumat lengkap dan komprehensif. Menurut Tan Sri Abdul Hamid, cadangan itu akan dihantar secepat mungkin untuk pertimbangan pihak Peguam Negara. Siasatan masih dijalani oleh BPDRM dan kertas siasatan akan dirujukkan semula kepada Jabatan Peguam Negara untuk arahan lanjut. So itu kedudukan terakhirnya. Ya, saya tidak ingin nak melengah-lengahkan, tetapi pihak saya telah at the moment exhausted all means and ways and means untuk nak mencari seorang saksi yang dapat benar-benar meyakinkan kami mengatakan bahawa dia nampak bahawa arwah Adib ini telah ditarik dan dipukul oleh orang ramai. Seorang pun tak ada. Beliau menyatakannya dalam satu sidang media khas di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Selain inkuest yang dijalankan tahun lalu, polis juga telah mengambil keterangan daripada 52 saksi baharu termasuk dua anggota bomba yang paling hampir dengan arwah ketika insiden berlaku.